Assalamualaikum semua, nama saya Azhar Rashid dan selamat datang ke rancangan Selera Makan di mana saya akan mengundang tetamu-tetamu saya yang gemar memasak dan juga gemar makan. Tetamu saya hari ini adalah seorang sahabat saya, Rizal. Saya akan introduce korang sekejap lagi. So, stay tune. Macam Rizal. Alright. Okay, terima kasih datang kerana ingin berkongsilah resepi kau hari ni. So, apakah hidangan yang kau nak kongsi? Okey, hidangan yang aku nak kongsikan ialah namanya kari masala itik. Kari masala itik. Yes. Actually, kalau kau tahu tadi aku cakap masalah. Tak tahu kenapa. Maybe aku ada masalah dengan itik. So, kari masala itik. So kalau kau nak tahu apa tu dia punya ingredient, so let's go to the ingredient. Kenapa aku repeat? Aku tak tahu. Let's go to the ingredient. Okey, ingredient dia ialah lada kering dalam satu genggam. Satu genggam, okey. Ni bunga lawan dalam 2. Bunga cengkeh dalam 4. Okey. Buah pala 3. Kayu manis satu batang dipecah into 4. Okey. Okey, dan last kali biji ketumbar dalam 2 sudu makan. Dan lada hitam 1 sudu dan jintan kasar 1 sudu. Ini untuk 4 orang makan. Semua ni akan dikisar menjadi serbuk. Okey. Dan ini adalah barang-barang untuk diiris. Yes. Bawang merah diiris, bawang putih diiris juga. Halia diiris. So ni 3 akan taruh together lah, together dan kan? ditumis lah. Ya, okey. Tumis dan kemudian kita boleh taruh serai di titik. Dan diikuti dengan lada. Lada merah, lada hijau sebagai hiasan. Hiasan, okey. Dengan kari. Dan ni cuma limau sebagai perasa. Perasa. Okey, okey. Dan ini adalah bahan utama dia kan, iaitu itik. Ingredients seterusnya selasih dan juga santan. Okey guys, tadi pun kita telah pun mempelajari bahan-bahan yang akan dimasak untuk resepi Cik Rizal ni kita ni. So jom kita masak. Okey, dahulu kita harus goreng ni itik separuh masak. Separuh masak? Okey. Actually we need to lembutkan dululah sebelum kita start masak, sebab kalau tidak itik dia punya isi memang keras lah. So kita have to do the pre-cook before kita goreng. Separuh masak kan? Alright, let's do it. Mak, meletup kena aku pula ni. Dah sakit. So Rizal, apa pasal kau jauh ni? Dekat sikit. Aku nak juga pericik dengan kau ni. Tak cukup minyak lah. Jom, taruh lagi. Actually aku pun takut tau. Dia alamak. Okay. Okay. Alright. So minyak pun probably separuh daripada apa tu kata orang, itik tu lah. Jadi senang dia half cook, right? Very fast, easily lah. Jadi sama rata. Pun tadi kau cakap apa tu, masak itik memang lambat Ya, makan masa agak 1 jam. Masa biasalah aku paparazi. Jadi aku pun nak tengok juga kan. Jadi korang bolehlah lihat bagaimana itik ni digoreng. Okey. Alright, dah nampak itik dia dah macam separuh masak lah kan. Jadi kita pun angkat, bagi toss kejap di pinggan. Tak lama pun. Sebab dia punya petua dia adalah untuk rebus dulu. Jadi nak cakapkan itik memang dah setengah masak lah. So sekarang kita masukkan dalam kuali untuk goreng, untuk dia jadi jadi lagi garing sebelum nanti kita masak di dalam ramuan kari tadi kan, barang-barang tadi. Okey. Dah. Alright. Dah. So itik ni telah pun setengah masak dan ditaruh di pinggan, biarkan dia ke tepi dulu. Sekarang apa kita siapkan barang tumis lah. Barang tumis. Alright. So let's go. Iriskan bawang merah, bawang putih dan halia. Aku dengar dulu kau memang tak gemar masak kan, baru recently you pick up masak. Pick up masak lah pasal nak belikan makan untuk mak aku. Kedai semua tutup pasal bulan puasa kan. So why not I just give a try to masak. Dapat
pelajari daripada adik aku lah. Sikit-sikit nanti apa yang lebih, apa yang kurang semua nanti dia betulkan. Dari situ kita ada macam ada minat. Okay. But actually interesting when you actually start cooking yourself and you realize that macam kenapa kita spend money like that amount like $4-5, right? And when we can actually Nanti kita masak sendiri lah. Alright. Puas hati lah. Alright. Tumis ni berapa lama? Tumis sekejap je. Jadi dia wangi, wangi. Jangan lupa serai. Sekejap Kau tahu serai juga? Dari sini dah dapat wangi, bau wangi. So ni kita nak kacau. Alright. So, kita kacau sampai garing lah. Apa Izal? Senyum. Kalau kau tak tahu, belakang tabir ni kita ada lagi satu tetamu khas. Dia akan mengkongsi the side dish later. Alright, aku tak nak cakap banyak. Nanti korang tahulah siapa orang tu. Dia buat kita senyum sekarang ni. Sebenarnya kita boleh bawa paste. Kita boleh tambah air, kita boleh bawa paste, jadi kita boleh taruh dekat dalam kuali. Alright, let's do it. Sini. So air pun kalau korang tengok kita pun agak-agak je lah. Pekat lah. Jadi agak-agak je kan. Actually memang entah nak cakap kita orang masak selalu agak-agak kan. It's actually tengok firasat kita lah. Kalau kita rasa okey lah. Kita boleh ubahkan. Kalau macam kita buat kek kan, tak boleh ubahkan. Jadi kalau macam lauk kita boleh lah tukar. Macam mana kita nak. Because at the end of the day pun kita akan taruh santan nanti. Kita akan taruh macam kita akan taruh air lagi sikit. So in a way macam you want to put it now or put it later, it's up to you. So kita taruh lah. Bau dia bau kari tapi kari lain. That's the masalah ni bro. Masalah. Serius, masalah. Sebab nanti kalau aku lapar nanti korang dah tak boleh try sebab aku akan habiskan semua. Alright, so kita masukkan santan. Satu kotak santan. Lepas ni kita biarkan je mendidih. 5 minutes later. Okay. Tadi kita okay. Apa ni? Okay. Tadi kita dah apa kata orang? Kita make it boil What's that called? Kasih pecah minyak. Correct. So sekarang dah okay. So kita boleh taruh itik. Alright. Aku tengok pun colour dah mengancam. So kita taruh semualah kan? Okay, boleh. Itik yang telah pun kita goreng setengah masak kan tadi. Actually Rizal, kenapa itik? Kenapa itik? But kita ada story. Bila Rizal nak come up with the recipe, initially kita nak buat ayam. Tapi kita fikir balik macam ayam. Pasal ayam masih common lah, very common. So kita nak try something different lah. Jadi kita will come with the idea lah. Why not we try itik? Itik, yes, correct. Tapi itik pula ada bukan masalah, tapi cara masak itiknya berbeza sebab dia punya isi memang kelat. Kan? Jadi kita dapat petua daripada rakan kita lah macam mana nak bagi kadang dia punya lembut dengan cara dengan masa yang tidak panjang. Jadi itu kita mesti rebus itik dengan air kelapa. Bukan santan air kelapa sebab aku cakap santan kena diketawakan. Jadi bukan santan, air kelapa. Masukkan bawang putih sikit. Yes, correct. So kita buat I won't say experiment sebab it's our first time doing it. Kita rebus kan. Rebus dalam masa 1 jam lah. On and off. So and indeed it helps. So kalau korang ada petua-petua lain bagaimana mau mengempukkan isi itik, korang bolehlah komen di bawah. Jadi kita pun boleh mempelajari bersama. Kita ada sikit kari. Kari leaf jangan lupa. Daun kari. Kita boleh taruh lada lah. Lada yang telah pun tadi kita dipotong. Kita irit. Tadi kau cakap kalau nak pedas sikit kita tambah lah. Ikut kita rasa masing-masing lah. Itu je. Yalah, senang je. Aku boleh buat. Dia pun boleh buat. Siapa cakap lelaki tak boleh masak? Actually tak ada orang cakap lah. Aku main go saja. Like you follow the ingredient, whatever is listed and you can try and error, sometimes it will come out to be, I would say recipe yang sama tapi rasa yang berbeza sikit sebab korang twist and turn the recipe. Itu yang kita nak, jadi the recipe become your own. Dan lepas tu kita taruh limau lah. Limau, alright. Kalau garam kan kita boleh substitute dengan limau.
you know, here. So basically apa Rizal cakap, korang kalau tak suka tahu garam, korang boleh replace with lemon. Limau. Limau lah. Ada Lime Ini lime kan? Ini lime. Aku selalu confuse lime dengan lemon. Okay. Gula. Alright. So cukup rasa. Cukup rasa ya. Lepas ni kita biarkanlah. Tunggu sekejap. Nampak menarik, babe. Dari ni bau je. Ada masalah tak? Aku tak ada masalah dengan ni. Tak ada masalah je. Memang tak ada masalah. Tapi nanti nak rasa. Nak rasa. Mudah-mudahan tak ada masalah lah. Kalau ada masalah tu mungkin aku yang bermasalah. Kita boleh tambah air lah. Kalau macam terlalu pekat, jadi kita nak kuah je, kita boleh tambah air. Jadi kita boleh gunakan air rebusan tadi. Daripada yang itik tadi lah. Okey. Okey, dah. Okey, kita daun selasih lah. Daun selasih. Last lah Last lah. Okey. Itu je weh, senang je ni. Kalau korang tak cuba, tak tahu nak cakap apa lah. I think that's about it. So nanti kita akan tunggu sekejap, kita akan hidangkan and we will serve you. We will let you see the final product of the recipe. Itik bermasalah bukan? Kari masalah itik. Kari masalah dengan itik. Kari masalah Kari itik. Masalah, bukan masalah. Kari masalah itik. Alright, kita jumpa lagi sebentar lagi. Okey, selamat kembali ke rancangan Selera Makan. Tadi kita pun telah menyaksikan resepi daripada Encik Rizal kita, iaitu kari masalah itik. For the second part of the program, kita ada tetamu yang berbeza. Dia akan mengongsi satu resepi yang korang nampak di sini, tapi saya tak cakap banyak. Saya akan menjemput beliau bersama saya, iaitu Cik Faiza. Ya, datang. Tada. Okay, so what have you got for us today? Saya ni seorang coffee lover. So saya nak prepare satu dish yang maybe awak might have tried outside or maybe might have not tried. Tapi ni boleh buat kat rumah. The nama of the drink yang kita buat ni is called Straw Coffee Delight. Strawfee Delight ke Straw Coffee? Straw Coffee. Oh, sorry. So Strawfee Delight. Strawfee Delight. Kenapa kita macam gini? Sebab kita baru fikirkan Nama ini. just 1 minute ago. That's why kita macam so it's Strawfee Delight. Ya, saya pun penggemar kopi juga ni, tapi and I'm so excited that she is willing to share her recipe. Sebab recipe ni unik daripada resipi lain. Sebab korang pernah dengar coffee strawberry? Kalau korang dengar, syabas. Tapi kalau macam saya tak pernah dengar langsung. So let's see what Faiza boleh come up with and share with us. I'm so excited. Okay, yeah. Okay, so recipe dia is very simple. Definitely you need strawberry. Then for the coffee, because Indo coffee is the best to me, so I'll choose Indo coffee. Or else you can use any coffee bean, like macam if let's say you all suka pergi kat Starbucks ke, Coffee Bean ke, you guys can just get the ground coffee, then kan boleh make use of that lah. Okay. The grinded coffee, ground coffee pula. Then kita akan gunakan apa ni? Susu cair. Ya. And lastly kita perlukan susu fresh milk, susu segar, and ice. Then kita akan blend semua together. That's it. Perut pun dah geloncong. Let's go to it. Yeah. 5 minutes later. Tadi okay, fine. So tadi kita pun dah lihat barang-barangnya so simple to make this straw coffee. Bukan straw coffee lah, Strawfee Delight. Okay, so what's next? Let's go. Okay, so first kita akan buat coffee dulu. So coffee dah senang. Just perlukan Indo coffee dengan susu. Alright. Dengan air. Susu pula. Air panas kan? Alright. So the air panas is a boiling panas? Boiling panas. Kita perlukan 2 sudu kopi. Aku rasa aku pergi sini lagi cantik. Jadi senang aku mau paparazzi. Alright, let's go. Satu tips bila nak beli kopi, make sure that dia punya pack is very sealed, because kopi ni dia punya enemy is air and water. So once kopi ni kau dah terkena air ataupun dah terkena angin, so dia dah tak segar. Dia will be very lemau. Okay, it's a good tip. Because benda ni dah seal macam ni. So bila you buka, just have to open like that. Then make sure that benda ni dah seal lah. Itu memang tip yang bagus tu. Satu tips. And then once dah buka, kopi ni can only last for 1 week. You kidding me? So that means basically kalau aku beli macam ni, aku mesti habiskan ni dalam masa satu minggu. Kalau tak pun, you can still use it, cuma it won't be as fresh as what you bought earlier lah. Satu tips lah. Wow, baru aku tahu. So kalau siapa yang bukan coffee lover nak buat kopi,
ataupun nak minum kopi, make sure just get a small pack lah. Jadi dia tak lemau. Wow, tip yang bagus tu korang mesti ingat tu. Aku akan ingat juga ni. Satu sudu. Just 2 sudu. 2 sudu, right. Ini kita buat untuk berapa orang? Ni kita buat untuk 1 serving pasal kita punya blender kecil. Oh, iyalah. So air must be a boiling hot, right? So, dia tak nak terlalu pekat dan dia tak nak terlalu cair. So this is just nice untuk satu serving lah. Yeah. Okay, once done. Aroma kopi memang apa? Indo sedap. Cafe kan? Lepas tu, sekarang ni kita nak blend dulu strawberry. Strawberry ni pasal kita pakai fresh kan. Jadi kita tak payah air untuk tu. Kalau nak air juga, dan kita just guna susu sikit lah. Correct. Petua yang saya baru belajar juga, strawberry is made out of water, right? Inside, right? So kalau you guys nak cuci, it's good to keep it overnight. I mean lepas cuci lah, before you use it. Sebab dia punya strawberry absorb water, right? Correct. Yeah. So if you wash now and you're going to use it at the same time, it will correct. So dia punya rasa strawberry watery. So tak sedap. So untuk susu saya just nak letak sikit je. Right. Around 25 Okay. ml. 25 ml. Just to jadi dia punya blend tak terlalu kasar. Got it. So kita nak dia jadi smooth kan. So basically susu dengan strawberry. Susu dengan strawberry. Okay. Dia tak nak dia terlalu berair. This is just nice. Sorry, tadi aku tak nampak kau taruh berapa biji strawberry? Oh, 4, sorry. 4, okay. 4 biji. Tapi kalau lebih pun boleh lah. Ya, it's up to you lah. Pasal untuk saya, because nanti kita nak kongsi ramai-ramai kan, takut diorang tak suka strawberry sangat. Kalau saya akan letak more. Alright, once done, kita akan letak kopi. Pasal kita dah buat strawberry kat dalam ni kan, dengan susu. So kita just tambah kopi sikit. Around 50 ml. Oh, nice. Okay, right. Just tuang kat dalam. Campur sekali lah. Campur sekali. Okay, pasal kita nak guna, kan pasal strawberry tu dah masam, jadi kita nak maniskan guna susu cair. Lebih kurang 50 ml juga. Kalau siapa nak manis dia, boleh tambah lagi lah. Right. And then susu, dapat tu colour dia tu. Susu lagi 50 ml. Oh, dah Oh. Sorry. 50? 50 ml. Alright. Okay, so dah macam ni. Brother, tissue brother. Sorry brother, tissue please. Kalau kau nak tahu tadi Faizal belakang tak ada takbir kan? Sekarang ada Cik Rizal belakang takbir untuk tolong kita lah merekod rancangan ini. Okay, alright. Sorry kekecohan di dapur sekejap. Okay, ni saya nak tunjukkan lah the detail. Pasal blender ni kecil, so kita kena limit itself to max lah. Okay. Alright. That's it. Tiba-tiba tak dibuka. Allah baik. So Look at that, man. So kalau korang nak dia jadi lagi, pasal ni this one a bit cair. Jadi kalau nak buat lagi menarik, boleh letak more ice. Dan kalau nak dia more pink, letak more strawberry. Nak try? Saya cuba. Silakan. Seriously. Kau tak sedap, aku tak ikat tak sedap tau. Honest opinion is always the best. Wow. Menarik. Dia punya rasa memang menarik sebab kau tak akan I don't know lah. I never thought of coffee with strawberry or any other fruits that matters. Maybe banana. Mungkin banana doesn't go well with coffee. But, tapi it's usually the berries. Oh yeah, there you so go. So other than strawberry, you all boleh try berry lah. Normal blueberry ke blackcurrant ke. Wow. It's really, kau tengoklah kalau dia. Kalau kau tak cuba memang rugi weh. Alright. Cheers man. Takkan kau minum rasa ni? Tahu lah. Alright, thank you kerana sudi mengkongsi lah. Ini resipi memang seriously easy, tapi korang mesti ada blender ni lah. Kau tak ada pun memang tak akan jadi. So, betul. Yeah, so thanks so much. We will see you soon later. Yeah, sure. Alright, so cheers man. A few moments later. Okay, okay lah, itulah okay guys, itulah resepi yang telah pun kita mempelajari oleh Cik Rizal, iaitu kari masala itik dan juga Trophy Delight yang direka khas untuk program Sedara Makan ini oleh Faizah. So kita orang pun dah lapar kan, nak cuba makanan dan air yang telah disajikan. So I hope to see you guys in the next episode. So see you guys soon.